Okay, Zul, kena nasihat so nampak mini weebas rasio 5:1. Okay, kayuhan lancar. Okay, reel ni aku suka juga pasal kalau hang tengok handle dia kayu, dan tali pun boleh tahan lagi lah. Kalau hang tengok tali dia pun sangat halus tak tahu nampak tak, tali dia halus gila ni. Tengok kaitan FG dia, boleh nak mati ni, nampak tak? Ni satu. Okay, okay, ni punya rod, ni punya reel. So kat sini. Okay, ni hang punya rod. Kalau tengok ni LEMAX. So dia ada dua section lah. Hang tengok LEMAX tulisan ni berapa aku tak tahu nampak tak nampak, tapi kita try. So memang cun lah ni, pasang tak macam ni, memang cun gila lah. Alamak, tukar. Tengok. Memang sangat-sangat cun. Okay, hang nak ni ubah snap. Lepas tu hang dah boleh mengharuan. Okay, ni aku simpan dulu. Nak buka ni. Dari KANICEN NIX. KANICEN NIX Okay, sikit banyak tak guna. Aku dapat satu tali halus 4LB. Kalau tengok memang halus lah prototype nya. So 100 meter 4LB. Ni aku boleh cuba nantilah. Aku mungkin boleh masuk dalam satu mesin kat mesin ASCII aku nantilah. Kalau aku nak masuk dapat KANICEN guarantee strike geli-geli. Guarantee strike geli-geli. Ada dua warna. Satu warna hijau, warna lime. Satu lagi pearl white. Saya tengok dia memang khas lah untuk geli-geli. Very high quality. Habis PKP ni kita try. Dekat belakang ni dia ada beberapa version dia boleh pakai. Dan GH ni ada satu je. Nanti aku tengok balik. Rasanya order itu dua. Ada satu je, aku salah order ke apa. Okay, dan dua speaker. Itu je. Tengok sini. Right.